Buloh Nipis merupakan sebuah kampung orang asli yang berada di pedalaman negeri Pahang. Kampung ini suatu masa dahulu hanya dihubungkan melalui sungai sebelum jalan darat dibina. Kedudukan geografinya yang berada di pesisir Sungai Jeram menjadi antara faktor orang asli etnik Jakun membina penempatan di sini. Kini kampung Buloh Nipis telah dibangunkan oleh Jakoa dengan membina kemudahan-kemudahan asas seperti jalan raya, sekolah, klinik dan sebagainya. Untuk sampai ke perkampungan etnik Jakun ini, kita perlu melalui jalan ke Pekan Bukit Ibam dari persimpangan di Bandar Muazzam Shah Pahang. Kampung ini dihuni oleh orang asli etnik Jakun yang merupakan etnik orang asli terawal di negeri Pahang ini. Jakun ni ke suku. Suku Jakun, Jakun juga Jahud-Jahud. Pertama asli pertama Jakun. Semua pasukan Jakun, Jahud, Semlai, Batak. Macam-macam. 22 bahasa kaum suku. Asli. Dia kurang berkawan. Sebab dia panggil Jakun. Kampung ni Buloh Nipis, banyak Buloh. Nama Buloh Nipis lah. Pasti dulu sini dah 57 tahun dah boleh pergi. Semua hutan dulu hutan. Tak ada macam ni. Mewah, tak ada dulu. Sekarang sudah sawit, kelapa, macam-macam lah semua ada. Pekan Bukit Ibam adalah pekan yang paling hampir dengan kampung Buloh Nipis. Di pekan inilah penduduk kampung mendapatkan bekalan asas. Jarak antara kampung Buloh Nipis dan Pekan Bukit Ibam adalah 16 kilometer. Walau berada di pedalaman, kampung ini menyaksikan lahirnya seorang juara, juara catur Asia Tenggara. Saya Alinda Puan Dahlan. Saya berasal dari kampung Buloh Nipis. Saya mempunyai 4 orang adik-beradik, 3 perempuan, 1 lelaki. Semuanya mencatur. Sebab saya suka mencatur, mereka pun suka mencatur. Saya mula mencatur sejak usia 8 tahun. Saya suka catur kerana bentuk dia seperti queen, knight, pawn and rook dan sebagainya lah. Dia macam bagus lah untuk saya, untuk berfikir seperti buat pengiraan. Adik-adik saya pun mula menyukai catur dan diorang semua berlatih dengan bersungguh-sungguh dengan saya. Adik saya pun belajar dengan cikgu dekat sekolah dia. Dan untuk menyertai pelbagai cara lah yang dianjurkan oleh pihak sekolah. Bagi Lanida dan adik-adik beliau, mereka masih belum terpengaruh oleh gadget-gadget moden atau ketagihkan laman sesawang. Bagi adik-beradik ini, catur merupakan permainan yang menarik minat di hati mereka. Selain melatih minda, permainan ini merapatkan lagi hubungan mereka bertiga. Saya Sindora binti Mat, ibu kepada Lanida. Saya dari suku kaum orang Jakun. Lanida merupakan anak yang pertama daripada 4 orang adik-beradik. Dia seorang murid yang senang didekati lah. Dia juga peramah dengan tak kira siapa dan dia juga senang bergaul walaupun dalam keadaan apa sekalipun. Tak pernah marah dan juga letih penat dia tu dia takkan kena penat hati lelah dia tak pernah kena dan juga dia pernah menangis tapi dalam menangis tu dia kuatkan semangat dia dia ajar adik-adik dia lagi macam mana cara jadi kuat menghadapi satu-satu cubaan dalam hidup walaupun kita susah tapi kita boleh buat. Lanida Dahalan lahir dalam keluarga yang sederhana besar. Beliau merupakan anak sulung dari 4 adik-beradik, 3 perempuan dan seorang adik lelaki yang masih kecil. Selalunya di waktu petang sebegini, rakan-rakan, saudara mara akan menghabiskan masa berbual bertanya khabar masing-masing, berkongsi cerita tentang hari yang dilalui. Semenjak umur dia 9 tahun, dia pernah sekali mengalami sakit yang begitu teruklah.
sehingga kan 6 bulan punya masa dia tak bersekolah. Daripada tu kita orang pun kira menjaga dia dengan rapi lah. Lepas tu alhamdulillah lah, Melayu cakap dia berminat bidang catur ni pun semenjak umur lepas dia sakit. Kita orang pun tak tahu macam mana boleh datangnya minat tu dekat diri dia. Semenjak daripada tu kami kira suami isteri memberi galakan lah dia bermain catur, sehingga kan adik-beradik dia pun yang ada pun terikut lah, ikut minat sekali apa yang dia dah capai selama ni. Itulah mengherankan bila dapat tahu yang dia berminat main catur ni daripada sekolah rendah lagi lah masa tu. Tapi ingat-ingatkan dia suka-suka saja kan. Tak tahu pula dia boleh sampai ke cakap ASEAN. Sekolah Kebangsaan Buluh Nipis merupakan sekolah yang tersohor melahirkan banyak pemain-pemain catur di negeri Pahang. Sekolah ini terletak di jalan masuk ke kampung Buluh Nipis. Kelab Catur Sekolah Kebangsaan Buluh Nipis atau Sekebun Chess Club mendapat sambutan yang sangat menggalakkan, dan sehingga ke hari ini, Lanida adalah pemegang rekod pencapaian tertinggi bagi Kelab Catur Sekebun. Beliau mula bermain catur pada tahun 3. Mula berjinak-jinak dengan catur. Dan pada tahun 2014, bakat beliau kita ketengahkan. Kita hantar beliau menyertai kejohanan-kejohanan yang berada di sekitar Kuantan seperti di Politeknik dan juga di Sekolah Menengah Mak Azam Jaya jika ada kejohanan kawasan sekitar Mak Azam Shah. Pada tahun 2015, beliau mewakili daerah ke peringkat negeri Pahang yang diadakan di Sekolah Menengah Hajah Kalsum Kuantan. Jadi alhamdulillah beliau telah layak untuk mewakili Pahang pada tahun itu, dan kejohanan peringkat kebangsaan diadakan di Pulau Pinang. Jadi selepas itu beliau tidak berhenti dan terus berlatih. Jadi pada tahun 2017, kejayaan yang paling besar yang beliau capai iaitu kejohanan ASEAN Age Group. Jadi kejayaan yang paling manis, beliau berjaya merangkul pingat emas acara berkumpulan dan juga pingat perak acara berkumpulan. Satu kejayaan yang membanggakan negara apabila Lanida dan pasukannya memenangi pingat emas di kejohanan catur peringkat umur Asia Tenggara kali ke-18. Bagi saya kejayaan Lanida ni kerana dia sendiri ada kesungguhan untuk belajar. Contohnya bila saya ajar opening-opening tertentu, dia sanggup cuba. Dia berani cuba. Dan kalau tidak sesuai dengan dia, kita akan bagi dia pilihan yang lain. Dan dia sanggup buat apa yang kita suruh. Walaupun benda itu nampak susah, opening itu masih baru pada dia. Contohnya dulu dia belajar Joko Piano, opening daripada Itali. Tapi bila kita cuba Reti, dia sanggup cuba. Dan bila benda itu sesuai dengan dia, dia akan main dengan bersungguh-sungguh. Dan ada masalah, dia akan tanya. Dia seorang pemain yang bila waktu belajar, dia tak malu untuk tanya. Itu sikap yang baguslah. Mudah untuk maju bila kita ada kesungguhan sendiri. Pembangunan catur di Sekolah Kebangsaan Buluh Nipis dimulakan pada tahun 2011, dan pada tahun 2012, Kelab Catur Sekolah Kebangsaan Buluh Nipis atau Sekebun Chess Club ditubuhkan. Di dalam kelab ini, segala latihan dan permainan catur dijalankan. Di sinilah Lanida dan murid-murid lain mula mengenali catur secara profesional. Segala formula permainan dan gerakan-gerakan catur diajar oleh Cikgu Safri sebagai persediaan murid-murid ini untuk memasuki kejohanan di peringkat sekolah, negeri dan antarabangsa. Panjang saya berkhidmat sebagai guru besar di sekolah ini, saya mengenali Lanida, anak perempuan Dahlan, adalah seorang murid yang aktif dalam permainan catur.
Memandangkan sekolah Buluh Nipis ini, sekolah kebangsaan Buluh Nipis ini adalah sekolah yang boleh dikatakan agak pedalaman. Jadi hubungan penjaga dengan pihak sekolah agak rapat. Itu apa saja yang dianjurkan oleh pihak sekolah, biasanya ibu bapa akan mengambil bahagian. Lanida adalah seorang murid yang kita anggapkan sebagai permata untuk sekolah ini. Itu dengan beliau adalah seorang pelajar yang aktif, bukan hanya di bidang permainan catur. Saya sendiri sebagai guru matematik dia, Lanida ini juga menunjukkan kecemerlangan dalam pelajaran matematik itu sendiri. Pada waktu lapang, pelajar-pelajar sekolah ini akan berlatih permainan catur di pondok yang disediakan pihak sekolah. Siapa sangka pelajar-pelajar orang asli etnik Jakun ini mampu merangkul pingat menjuarai kejohanan catur peringkat antarabangsa seperti Lanida Dahalan. Kemudahan Sapuk Chess atau Pondok Chess yang disediakan pihak sekolah dimanfaatkan sebaik mungkin oleh pelajar-pelajar di sekolah ini. Masa mula-mula saya mencatur, saya tak pernahlah menyertai beberapa pertandingan. Bila cikgu hantar saya keluar untuk permainan, saya rasa terkejut sebab jumpa ramai orang. Masa itu paniklah juga. Yelah, tak pernah main catur, tak pernah jumpa orang kan. Tapi walaupun itu, sebab saya dah minat dan saya rasa bersungguh-sungguh dengan permainan itu, jadi saya sertailah. Dan pertandingan tu saya menang pingat emas. Mula dengan kemenangan itulah, semangat saya lebih membakar dan saya ambil langkah untuk mempelajari lebih beberapa teknik pada Cikgu Safri untuk menjadi pemain yang lebih profesional. Saya mula mengikuti Cikgu Safri untuk dihantar ke main yang peringkat yang lebih tinggi lah untuk mengasah bakat saya. Apabila sampai sekolah menengah, saya cikgu sekolah menengah mula hantar saya ke peringkat yang lebih tinggi seperti Malaysia Open untuk meningkatkan nama sekolah pada tahun 2017. Saya telah memenangi pingat emas dalam kategori standard. Cita-cita saya mengharap saya suatu nantilah saya boleh menjadi seorang grandmaster yang ternama di Malaysia. Lanida Dahalan sering memenangi pingat di kejohanan-kejohanan yang beliau sertai. Kini, Lanida berada di sekolah menengah dan guru beliau sekarang terus merangka perancangan tersusun bagi memastikan Lanida akan terus mengumpul pingat dalam bidang catur ini. Sekolah Menengah Kebangsaan Muazzam Jaya merupakan sebuah sekolah transformasi yang memegang visi pendidikan berkualiti, insan terdidik, negara sejahtera. Sekolah yang mempunyai hampir 820 orang pelajar dengan 70 guru ini semakin hari semakin berjaya dalam bidang akademik dan kurikulum. Sebahagian dari pelajar di sekolah ini terdiri dari pelajar orang asli dari pelbagai etnik. Di sinilah Lanida, anak perempuan Dahalan, bersekolah kini. Oleh kerana ramai pelajar sekolah ini terlibat dengan catur, dekorasi di sekolah juga adalah berasaskan catur. Bila saya menjadi pengetua di sini, saya mendapat maklumat tentang kehebatan sekolah ini adalah catur. Jadi dalam catur ini saya lihat ada tiga orang pelajar yang memberi motivasi yang tinggi kepada pelajar-pelajar orang asli khususnya. Jadi yang paling ketaranya adalah saudari Lanida. Okay, beliau telah berjaya dalam pertandingan catur peringkat ASEAN pada tahun 2017. Dan kejayaan inilah satu kebanggaan pada sekolah ini. Dan dia dapat memberi satu motivasi kepada pelajar-pelajar lain. Dan dengan kejayaan ini juga, beliau di antara pelajar yang boleh meningkat cemerlang lah dalam dunia akademik. Dan beliau bercita-cita suatu hari nanti untuk mencapai tahap master dalam catur ini. Jadi di antara program yang diatur di sekolah, kita mengadakan akademik catur yang mengadakan latihan asas catur, kemudian ada lanjutannya. Dan kita menganjurkan pertandingan setiap tahun untuk memberi motivasi pada pelajar ini dan juga peningkatan beliau kepada penguasaan catur ini sendiri. Dan daripada program ini juga,
kita dapat menarik lebih ramai lagi pelajar-pelajar asli dan juga pelajar tempatan sendiri untuk berminat ke sekolah dan juga berminat dalam acara catur ini. Dan dalam usaha itu, sekolah meletakkan catur ini sebagai kebiteraan utama sekolah untuk menetabatkan sekolah ini ke mata antarabangsa. Oleh kerana ramai pelajar dari etnik orang asli di sekitar Bandar Muazzam bersekolah di sini, pihak sekolah mengadakan aktiviti-aktiviti yang melibatkan kebudayaan orang asli seperti aktiviti sewang. Pelajar akan diajar membuat anyaman-anyaman orang asli dan mereka turut belajar mempersembahkan tarian sewang sebegini. Aktiviti yang melibatkan keseluruhan pelajar ini membolehkan pelajar bukan orang asli juga mempelajari tentang adat dan budaya pelajar-pelajar orang asli di sini. Bagi Lanida, anak perempuan Dahlan, beliau tidak kekok kerana ramai rakan dari kampung beliau turut belajar di sekolah ini. Ini termasuk rakan-rakan yang sama bermain catur dengan beliau. Puteri mana? Lanida mula bersekolah di sekolah ni pada tahun 2015. Waktu tu dia masuk tingkatan 1 dan sejak daripada tu dia membawa ilmu daripada SK Bulu Nipis dan kami pupuk dia lah daripada mula 2015. Lanida seorang periang. Kalau kita berbual dengan dia, dia memang asyik gelak je dan seronoklah kalau bawa dia ke mana-mana pertandingan. Jadi pada kami pihak sekolah sentiasa mendorong dia dan selalu suruh dia buat puzzle chess tu supaya kita senang nak bawa dia ke peringkat yang lebih tinggi. Dan pihak kami sekarang ni membuat akademi catur dan dia boleh belajar catur dan mengajar adik-adik asli ni untuk belajar catur dan dia jadi penarik kepada adik-adik dia yang lain untuk datang sekolah belajar catur. Harapan saya, dia berjaya menjadi Grandmaster sebagai yang diidam-idamkan. Lanida kini berada di tingkatan 4. Di samping pencapaian luar biasa beliau dalam bidang catur, pencapaian beliau di dalam bidang akademik turut membanggakan. Disiplin dalam membahagikan masa dengan baik adalah sangat penting bagi juara ini. Beliau tidak sesekali mengabaikan mata pelajaran akademik biarpun minat dan cita-cita beliau dalam sukan catur sangat mendalam. Walaupun Lanida telah bergelar juara di peringkat Asia Tenggara, beliau seorang yang rendah diri. Lanida akan memastikan kehadirannya dalam setiap sesi latihan bersama rakan-rakan beliau yang lain. Latihan sebegini amat penting bagi mengekalkan prestasi dan mempraktikkan gerakan-gerakan yang diformulirkan oleh pemain-pemain catur dunia. Pengalaman pertama saya mengendalikan kelab catur yang mana ramai ahlinya adalah pelajar anak orang asli. Muazzam Jaya sangat bertuah kerana menerima pelajar-pelajar daripada sekolah kebangsaan Bulu Nipis. Sekolah kami sangat bertuahlah mempunyai pemain yang berbakat dan berpotensi seperti Lanida yang berjaya dalam pertandingan catur ASEAN Age Group membawa 3 pingat dan menjadi satu kebanggaanlah bagi sekolah kami. Dan seterusnya kami meneruskanlah membawa dia bagi beberapa kejohanan. Bagi tahun ini kami telah bawa ke Pahang Age Group dan juga Pahang Open yang mana beliau telah menyertai kategori Open terbuka dan mendapat pencapaian best rating under 1300. Setiap tahun banyak peningkatan dalam diri dia yang mana usaha dia berlatih membawa kejayaan lah. Saya bersama dengan Lanida bermain catur sejak sekolah rendah lagi. Kita orang sama-sama menyertai kejohanan yang dianjurkan oleh pihak sekolah. Pada waktu 8, kita orang kan berlatih bersama-sama. Contohnya, kita orang tak faham. Kita orang sama-sama berikan pendapat. Kalau dekat dengan kejohanan, cikgu akan bagikan kita orang puzzle. Untuk siapkan puzzle tersebut, kalau kita orang tak faham, kita orang sama-sama akan berbincang untuk menyelesaikan masalah tersebut.
kita orang bukan setakat tertumpu pada permainan catur saja. Permainan catur ini dia banyak kebaikan kepada kita orang. Contohnya dalam menyelesaikan pelajaran matematik. Lepas tu boleh meningkatkan pemikiran dan sebagainya. Biarpun usia beliau masih muda, Lanida anak perempuan Dahalan adalah seorang pemain catur yang digeruni oleh lawannya yang ada antaranya jauh lebih tua berbanding beliau. Azam dan semangat beliau untuk menjadi Grandmaster tidak akan sesekali pudar dan beliau merancang untuk menjuarai lebih banyak kejohanan antarabangsa yang lainnya. Syabas dan semoga terus berjaya buat Lanida anak perempuan Dahalan, anak etnik Jakun ini.